kasih, Datu Sri yang dipertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Soalan yang ke-10. Ya, sila Pak Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Datu Sri Doktor yang dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Dungun di atas soalan yang dikemukakan. Datu Sri Doktor yang dipertua, untuk makluman ahli yang berhormat, Lebuh Raya Pantai Timur Fasa 2 atau LPT2 sepanjang 184 km dibina mengikut piawaian antarabangsa di mana ia amat memberi penekanan terhadap aspek keselamatan dan keselesaan pengguna. LPT2 ini telah siap dan dibuka sepenuhnya kepada pengguna mulai 31 Januari 2015. Pada masa kini, jumlah trafik yang menggunakan LPT2 ialah dianggarkan sekitar 20,000 kenderaan sehari. Jumlah tersebut dijangka akan meningkat daripada masa ke semasa berikutan LPT2 memberikan akses laluan yang lebih cepat dan selamat untuk ke negeri Terengganu berbanding menggunakan jalan persekutuan yang sedia ada. Datuk Seri Doktor yang dipertua, terdapat beberapa kemudahan yang telah disediakan di sepanjang Lebuh Raya LPT2. Antara fasiliti atau kemudahan yang disediakan di sepanjang Lebuh Raya itu ialah 3 kawasan rehat, iaitu kawasan rehat Perasing arah Kuala Terengganu, kawasan rehat Pakar kedua-dua arah dan kawasan rehat Ajil kedua-dua arah. Terdapat juga 2 hentian sebelah yang telah dibina, iaitu hentian sebelah Kijal kedua-dua arah dan hentian sebelah Bukit Besi kedua-dua arah. Di samping itu, stesen-stesen minyak yang baru juga akan dibina di setiap kawasan rehat dan dijangka akan beroperasi secara berperingkat. Datuk Seri Doktor yang dipertua, untuk makluman ahli yang berhormat, kutipan tol telah dilaksanakan mulai 15 Julai 2016 yang lalu, iaitu selepas 16 bulan LPT2 dibuka secara percuma kepada pengguna. Kutipan tol yang dikenakan kepada pengguna LPT2 ini bukanlah untuk memperolehi semula kos pembinaan Lebuh Raya berkenaan, iaitu 4.1 bilion. Sebaliknya, ia adalah bagi maksud membiayai kos penyelenggaraan dan operasi bagi tujuan keselesaan dan keselamatan pengguna Lebuh Raya. Sehubungan itu, kerajaan telah melantik Lebuh Raya Pantai Timur 2 Sendirian Berhad atau LPT2 Sendirian Berhad, iaitu sebuah syarikat milik penuh Plus Berhad untuk melaksanakan operasi, penyelenggaraan dan kutipan tol di Lebuh Raya tersebut. Sekian, terima kasih Datuk Seri Doktor yang dipertua. Ya, Muhammad Dungun. Terima kasih atas jawapan Timbalan Menteri terhadap soalan yang saya kemukakan. Cumanya soal yang berkait dengan keselamatan adalah sangat penting. Banyak kemalangan yang berlaku khususnya pada masa ketika hujan dan selepas hujan serta pada waktu-waktu biasa. Jadi perlu ada satu kajian menyeluruh tentang isu yang berkait dengan keselamatan. Satu. Yang kedua, apabila kadar tol dikenakan berasaskan kepada perbandingan yang dibuat di antara LPT1 dengan LPT2, kita dapati banyak kemudahan kawasan rehat dan rawat seperti yang telah dimaklumkan tidak mempunyai kemudahan yang sepatutnya ada dalam kawasan yang telah ditetapkan. Saya nak sebutkan yang pertama ialah stesen minyak. Bagi ketiga-tiga RR yang disebutkan itu tidak ada. Yang kedua, ATM mesin juga tidak ada. Dan yang ketiga ialah berkait dengan keperluan-keperluan yang melibatkan apa yang sepatutnya menjadi asas kepada kepentingan kawasan rehat dan rawat yang selesa. Yang ketiga, saya juga pohon supaya satu persimpangan baru diwujudkan di antara persimpangan Bukit Besi ke Ajil, satu persimpangan yang sangat jauh kerana banyak melibatkan kampung-kampung dan kawasan Felda yang berkaitan dengan kawasan itu.
seperti mana juga yang berlaku kepada Plaza Tol Maran yang melibatkan persimpangan Maran ke Gambang, tetapi oleh kerana jarak yang agak jauh bagi LPT 1, maka telah dibina persimpangan di Sri Jaya. Jadi saya pohon satu persimpangan baru juga dibuat melibatkan antara Bukit Besi dengan Ajil supaya memudahkan urusan pengguna-pengguna lebuh raya LPT 2 ini. Terima kasih, Datuk Seri Yang Diketua. Terima kasih Datuk Seri Dr. Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Dungun di atas soalan, tiga soalan yang dikemukakan. Untuk pengetahuan ahli Yang Berhormat, saya suka ingin menyatakan di sini, mengikut kajian yang dibuat Yang Berhormat, sebenarnya kemalangan, faktor kemalangan dikaji dan terdapat tiga faktor yang menyebabkan kemalangan. Antaranya Yang Berhormat adalah faktor manusia, iaitu kontribusinya adalah sebanyak 77% disebabkan oleh kenderaan, 76% Yang Berhormat pada tahun ini, disebabkan oleh kenderaan 8% dan faktor persekitaran sebanyak 16%. Jadi sebagian besar disebabkan oleh faktor manusia Yang Berhormat. Ya. Dan begitu juga dari segi cuaca, Yang Berhormat ada menyebutkan cuaca tadi. Sebenarnya kemalangan berlaku pada masa yang tidak hujan, pada masa yang baik Yang Berhormat, 57%, dan semasa hujan 43%. Lebih banyak kemalangan berlaku pada masa yang cuaca baik Yang Berhormat. Ya. Dan begitu juga pada kemalangan juga berlaku kebanyakannya pada waktu siang, iaitu 45% dan pada malam 53%. Itu untuk tahun ini Yang Berhormat. Ya. Yang untuk tahun lepas saya akan bagi Yang Berhormat secara bertulis. Dan Yang Berhormat juga menyentuh mengenai langkah-langkah mungkin ya, yang boleh diambil. Sebenarnya untuk mengurangkan kadar kemalangan tu, Yang Berhormat pihak yang berkuasa, ya, termasuklah PDRM, JPJ, SPAD telah ya, mengambil langkah-langkah penguatkuasaan secara berterusan Yang Berhormat. Ya. Dan hasil daripada langkah-langkah tersebut, kemalangan maut telah kemalangan-kemalangan yang berlaku di LPT 2 dapat dikurangkan. Dan izinkan saya juga berkongsi statistik di mana kadar kemalangan maut telah berkurangan sebanyak 50% di sana Yang Berhormat. Ya. Kemalangan yang menyebabkan kecederaan berkurangan hingga 13%, kemalangan ringan 6% dan kemalangan biasa sebanyak 18%. Ya. Jadi jumlah kemalangan dapat dikurangkan dengan langkah-langkah penguatkuasaan. Dan selain daripada itu Yang Berhormat, pihak kementerian ya, dan juga pihak-pihak yang berkaitan iaitu PLAS sendiri telah banyak mengambil langkah untuk mengurangkan risiko kemalangan. Antaranya Yang Berhormat menambah baik permukaan lebuh raya dengan menggunakan kaedah ya, seperti resurface dan regulate. Ya, dan juga pihak PLAS juga telah menambah baik permukaan lebuh raya dan sistem perparitan di setengah-setengah tempat yang merupakan black spot ya, Yang Berhormat. Dan banyak lagi langkah-langkah yang juga saya akan kongsikan secara bertulis. Dan sudah tentu Yang Berhormat, untuk menjawab persoalan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat, iaitu kadar tol ya, ataupun facility-facility yang nampaknya tidak begitu banyak disediakan, yang seperti yang Berhormat bangkitkan, terutama sekali stesen-stesen minyak. Sebenarnya Yang Berhormat, pihak LLM telah meluluskan ya, tapak-tapak cadangan untuk pembinaan stesen-stesen minyak. Tetapi seperti juga Yang Berhormat ketahui, ia memerlukan komitmen pihak ketiga, iaitu pihak syarikat stesen-stesen minyak yang nampaknya tidak begitu apa orang kata mendapat sambutan. Ya, tapi perkara ini kita laksanakan juga, ya, masih menggalakkan syarikat-syarikat minyak untuk membuka stesen-stesen minyak. Tetapi Yang Berhormat, sebenarnya walaupun stesen-stesen minyak permanen tidak dibina, tetapi proses ya, itu pihak LLM telah mengambil inisiatif ya, menyediakan stesen minyak sementara, iaitu mobile petrol kiosk di hentian sebelah Kijal kedua arah,
bagi memberi kemudahan kepada para pengguna LPT2 ini yang berhormat untuk mendapatkan bekalan minyak sementara stesen minyak kekal dibina. Ya. Di setiap di setiap RNR itu, ya, yang berhormat, terdapat tapak-tapaknya telah diluluskan untuk pembinaan stesen-stesen minyak. Dan mengenai fasiliti seperti ATM dan sebagainya, kita akan maklumkan kepada pihak plus ataupun konsesi untuk menyediakan fasiliti-fasiliti yang berhormat sebutkan tadi. Ya. Dan saya juga suka ingin menyatakan bahawa di setiap RNR itu, kita juga, pihak plus juga telah menyediakan, ya, gerai-gerai makanan dan minuman. Ya, walaupun tidak dalam jumlah yang banyak, tetapi setiap, ya, kawasan hentian RNR itu pasti akan ada penjualan makanan dan minuman, ya, diadakan. Dan untuk menjawab kepada persoalan isu yang ketiga yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat, persimpangan bertingkat baru, ya, Jerangau, ya, sememangnya ada dalam kontrak, ya, di antara pihak PLUS dan kerajaan. Tetapi ianya akan dibuat kemudian ataupun deferred, Yang Berhormat, ya, iaitu apabila trafik yang ada di LPT2 itu telah mencapai bilangan yang telah ditetapkan dan tertakluk kepada peruntukan yang disediakan oleh agensi pusat. Itu saja, Datuk Seri Dr. Yang Dipertua. Terima kasih. Ya, Muhammad Steele.